Assalamualaikum. So dalam video kali ini saya akan mulakan perbincangan kita untuk soalan mock test set 4. Kita akan bincangkan skema, penyelesaian masalah dan juga pemarkahan bagi section B. So kita mulakan dengan soalan 1, simple harmonic motion. So question 1A, define simple harmonic motion, and question number 1A2, define frequency. So ini pelajar semua kena hafal kerana soalan definition juga boleh keluar dalam section B. So mari kita tengok jawapan dia. So simple harmonic motion is defined as a periodic motion without loss of energy in which the acceleration is directly proportional to the displacement from equilibrium position and is directed toward equilibrium position but in opposite direction with displacement. So di situ ada dua keyword. Yang pertama sekali, acceleration is directly proportional to displacement, dan yang kedua, the direction of acceleration is opposite to the displacement. So ada dua key yang penting. Yang ini sebenarnya kita dapat definition ini daripada equation of simple harmonic motion. A is equals to negative omega square x. Acceleration dalam equation ini directly proportional dengan displacement x. Tetapi direction of acceleration is opposite to the displacement. So negative sign dalam equation ini menunjukkan bahawa directionnya adalah opposite. Dan yang seterusnya, bagi definition frequency, frequency is defined as the number of oscillation in 1 second. So itu satu definition yang mudah. So total markah di sini ada 3. Untuk dua keyword dalam definition simple harmonic motion, kita bagi 2 markah. So J1 dan juga J1. Dan bagi definition frequency, kita bagi satu markah. So total untuk soalan 1A adalah 3 markah. So seterusnya, mari kita tengok soalan 1B. The position of a mass on a spring is given by x is equals to 6.5 cm sine 2 pi over 0.88 second times t. So soalan ni, kebiasaan kalau kita tengok soalan-soalan yang saya bagi, yang kita dah buat selama ni, unit bagi x dan juga unit bagi t dinyatakan dalam soalan. X is in centimeter dan juga time is in second. Tetapi dalam bentuk soalan yang seperti 1B ini, unitnya diberi dalam equation. So di sini kita dapati bahawa the unit for x is in centimeter while the unit of time is 0.88 second. So soalan nombor 1, okay, B1, what is the amplitude of oscillation? Nah, kita akan comparekan equation ini dengan general equation of simple harmonic motion. X is equals to A sin omega t. Dalam kes ini, kita boleh nampak bahawa the amplitude is equals to 6.5 cm. So, itu satu markah. Jawapan dan unit yang betul. So, soalan yang kedua. Calculate the period and frequency of the oscillation. Untuk kita mengira period dan frekuensi, kita perlu tahu value of angular frequency ataupun angular velocity omega. Dalam kes ini, omega is equals to 2 pi over 0.88 second. Unitnya adalah radian per second. So itu adalah value omega. Dan kita akan gunakan rumus omega is equals to 2 pi untuk cari period over t. So kita pun masukkan kita punya value dalam equation. So saya ada 2 pi over 0.88 second is equals to 2 pi over t. Nah, dekat sini sebenarnya kita dapat tahu bahawa tanpa menekan kalkulator, kita dapat tahu bahawa the value of t is equals to 0.88 second.
So untuk ini markahnya cuma satu saja sebab terlalu mudah. Yang ini ganti jawapan dan juga unit yang betul akan dapat satu markah. Seterusnya kita nak kira pula frekuensi. So ada dua cara, sama ada kita guna pengiraan frekuensi is equals to 1 over time, F is equals to 1 over T, ataupun kita boleh gunakan saja rumus omega is equals to 2 pi times F. So mana-mana saja pun betul. So di sini kalau saya pakai omega sama dengan 2 pi over F, omega is equals to 2 pi over 0.88 is equals to 2 pi times F, dan kita selesaikan equation ini untuk dapat frekuensi. Yang mana frekuensi di sini sama dengan 1.136 Hz. Okey, so markah juga di sini sangat mudah. So markah dia adalah ganti jawapan dan unit yang betul. So itu soalan 1B1 dan soalan 1B2. Soalan 1B3 masih lagi dalam function kita yang tadi. Yang ini function x is equals to 6.5 sin 2 pi over 0.88 t. So dalam soalan nombor 3 dia nak kata calculate the displacement x of the oscillation when time t is 0.25 second. So di sini kita cuma masukkan saja value t ke dalam equation kita. So 2 pi over 0.88 times 0.25, dan kita akan dapat the value of displacement x is equal to 6.35 cm. Now make sure kalau ada sesiapa lagi yang buat silap dalam soalan ni, ini mungkin disebabkan lupa nak tukarkan mode calculator kepada radian. Okay, so dalam kes ini kita gunakan mode radian. Dan unit bagi displacement adalah cm sebab kita ikut unit bagi amplitude 6.5 cm. So itu jawapan bagi soalan 1B3. Markahnya adalah ganti yang betul dan juga jawapan unit yang betul. So soalan yang keempat. Soalan yang keempat dia kata sketch the displacement against time t for one complete cycle of this oscillation. So apabila kita sketch, kita akan gunakan pensel. Pastikan kita tuliskan axis yang betul. X in centimeter, y axis in centimeter, yang ni x displacement, versus t time in second. Function kita di sini adalah function sine. Therefore, kita lukiskan shape of sine. Satu cycle sahaja, dan kita labelkan value amplitude 6.5, negative amplitude negative 6.5, dan juga period t. Dalam kes ini period is a time taken for one complete oscillation, yang mana dalam kes ini period adalah 0.88 second. So ada semua benda tu, pelajar semua boleh mendapat 4 markah. Okay? So banyak pula markah diberi dalam graf ini. Biasanya kadang-kadang 3, kadang-kadang 4. Kita tengok saja tahun tu macam mana. Sama ada tahun tu nak bagi 3 markah ataupun 4 markah, bergantung kepada kertas pada tahun tersebut. So dalam kes mock test kali ni, saya buat mock test ni, saya bagi 4 markah untuk graf ini. Yang pertama sekali, pada shape. Shape mesti sine. Kalau bukan sine, salah. Yang kedua,
Labelkan exist dengan unit yang betul. Mesti unit betul. Baru dapat satu markah with correct unit. Yang ketiga, labelkan amplitude. 6.5 dan juga negative 6.5 dapat lagi satu markah. Dan yang keempat, labelkan period. So label period dapat lagi satu markah. Maka total di sini adalah 4 markah bagi soalan 1B4. Jumlah markah, the total marks for question 1 is 12 marks. So kira markah pada pelajar semua dan tuliskan pada kertas jawapan masing-masing. Itu saja untuk video kali ini. Untuk video seterusnya saya akan bincangkan soalan nombor 2. Sekian, terima kasih.